Jabatan Alam Sekitar diamanahkan untuk mentadbir dan menguatkuasakan Akta Kualiti Alam Sekeliling 1974 dan juga bahagian 4 di dalam Akta Zon Ekonomi Eksklusif 1984. Melepaskan minyak atau campuran minyak di perairan Malaysia adalah dilarang dan ianya tertakluk di bawah Seksyen 27 Akta Kualiti Alam Sekeliling 1974. Mengikut Seksyen 27-1, menyatakan bahawa tiada seorang pun dibenarkan untuk melepaskan apa-apa minyak atau campuran yang mengandungi minyak ke dalam perairan Malaysia. Sekiranya seseorang melakukan kesalahan di bawah Seksyen ini, tindakan mahkamah boleh dikenakan dengan denda tidak lebih daripada ringgit Malaysia RM500,000 atau penjara tidak melebihi 5 tahun atau kedua-duanya boleh dikenakan. Seksyen 47 memperuntukkan Ketua Pengarah Jabatan Alam Sekitar untuk menuntut segala kos dan perbelanjaan yang digunakan bagi tujuan pembersihan kepada pihak terbabit yang menyebabkan pencemaran minyak atau campuran mengandungi minyak. Seksyen 48 pula memberi kuasa kepada Ketua Pengarah untuk menahan sesebuah kapal yang disyaki melakukan tumpahan minyak atau campuran mengandungi minyak. Bagi tujuan pelepasan penahanan kapal, pihak yang terlibat perlu mendeposit dengan kerajaan sejumlah wang atau mengemukakan apa-apa sekuriti untuk memenuhi kos dan perbelanjaan pembersihan yang telah dijalankan. Seksyen 10 Akta Zon Ekonomi Eksklusif 1984 menyatakan bahawa sekiranya minyak atau campuran minyak dilepaskan ke perairan Zon Ekonomi Eksklusif adalah menjadi satu kesalahan, pihak yang terlibat melakukannya boleh dikenakan tindakan mahkamah dengan penalti denda tidak melebihi ringgit Malaysia 1 juta. Seksyen 12 Akta Zon Ekonomi Eksklusif 1984 menyatakan bahawa sekiranya minyak atau campuran minyak dilepaskan atau tumpah ke perairan EEZ, pemilik hendaklah bertanggungjawab untuk memaklumkan kejadian tersebut kepada Ketua Pengarah dengan serta-merta. Kegagalan pemilik untuk melaporkan kejadian tersebut boleh dikenakan denda tidak melebihi ringgit Malaysia 10,000. Apabila aduan pencemaran diterima atau berlaku kejadian pencemaran marin, siasatan perlu dilakukan. Siasatan adalah bertujuan untuk mendapatkan bukti-bukti kesalahan. Sehubungan itu, bagi menjalankan siasatan ke atas sesebuah kapal yang disyaki, kapal tersebut hendaklah ditahan terlebih dahulu bagi tujuan mendapatkan keterangan dan bukti. Apabila kapal yang disyaki melakukan pencemaran, kapal tersebut hendaklah ditahan terlebih dahulu dan perlu dibawa ke tempat sesuai seperti pelabuhan atau jeti untuk tujuan siasatan lanjut. Antara maklumat-maklumat asas yang perlu diperolehi oleh pegawai penyiasat adalah seperti berikut: lokasi kejadian dalam bentuk longitud dan latitud, jenis pencemaran sama ada minyak jenis crude oil, medium fuel oil dan sebagainya, punca yang disyaki penyebab berlakunya pencemaran sama ada berpunca dari kapal atau pelantar minyak, anggaran saiz pencemaran dalam bentuk panjang dan lebar, tarikh atau masa kejadian dikesan dan jenis kapal. Persempelan di kawasan yang tercemar iaitu permukaan laut hendaklah dilakukan bagi tujuan fingerprint. Persempelan hendaklah dilakukan di kawasan yang mana banyak minyak terkumpul. Kemudian, melakukan persempelan ke atas punca-punca minyak di atas kapal seperti bilik enjin, tangki kargo, tangki minyak kapal dan tangki balas. Memeriksa kelengkapan kawalan pencemaran yang terdapat di kapal seperti oily water separator dan oil discharge monitoring system bagi memastikan ianya berfungsi dengan baik. Selepas itu, memeriksa dan membuat salinan rekod-rekod serta dokumen kapal seperti ship registry, port clearance certificate, engine logbook, oil record book, pelan berkaitan seperti capacity plan atau general plan atau cargo oil tank plan dan ship oil pollution emergency plan. Pelan lakar hendaklah disediakan yang menunjukkan lokasi kapal dan
kawasan tumpah minyak di laut. Pelan lakar merupakan salah satu bahan bukti penting yang boleh digunakan semasa pendakwaan. Pelan lakar hendaklah mengandungi tajuk peta, nama kapal, tanda arah, tarikh lakaran, kedudukan kapal, tempat persempelan di atas kapal dan kawasan tercemar di laut. Gambar foto yang jelas hendaklah diambil yang menunjukkan nama kapal, pelabuhan pendaftaran kapal dan kawasan yang tercemar di laut. Melakukan rakaman percakapan iaitu dengan menyoal siasat pihak kapal sama ada kapten, ketua jurutera dan kakitangan berkenaan untuk mendapatkan fakta dan hal berkaitan kes. Dalam melengkapkan siasatan fakta, fakta berikut hendaklah diperolehi bagi mengukuhkan kes seperti bahan pencemar yang menyebabkan pencemaran adalah minyak atau campuran minyak, minyak tersebut telah tumpah atau dibuang secara sengaja atau tidak sengaja, kejadian berlaku di dalam perairan Malaysia atau zon ekonomi eksklusif, punca pencemaran hendaklah dikenal pasti serta mengetahui pemilik atau ejen kapal berkenaan. Berikut disenaraikan peralatan yang perlu digunakan semasa persempalan minyak atau campuran mengandungi minyak dijalankan. Sampel minyak akan diambil pada punca-punca minyak di atas kapal seperti bilik enjin, tangki kargo, tangki minyak kapal, tangki ballast, bilge tank. Persempelan minyak juga hendaklah dilakukan di kawasan yang mana banyak minyak terkumpul dan kawasan paling dekat dengan kapal atau yang paling pekat dengan minyak bagi tujuan fingerprint. Tempat persempelan dan kedudukan kapal hendaklah ditandakan pada pelan lakar sebagai panduan dan pelan lakar merupakan salah satu bahan bukti penting untuk pendakwaan. Sampel yang diambil hendaklah seboleh-bolehnya mengandungi air yang sedikit. Sampel hendaklah diambil dalam tempoh 12 jam selepas berlakunya tumpahan. Sampel tidak boleh dicemari oleh sebarang dispersen. Persempelan minyak di permukaan laut hendaklah dilakukan di kawasan yang tercemar dan banyak minyak terkumpul. Persempelan minyak di permukaan laut dilakukan dengan kaedah skimming. Persempelan minyak melalui kaedah skimming boleh dilakukan terus di permukaan air sekiranya keadaan laut tenang atau menggunakan baldi stainless steel sekiranya keadaan laut bergelora diikuti dengan kaedah skimming. Kaedah skimming dilakukan bagi mengurangkan kuantiti air di dalam botol sampel. Lakukan proses skimming dengan membuka botol kaca. Secara perlahan-lahan skim minyak dari permukaan air sehingga mencapai isi padu minyak melebihi 10 ml tetapi tidak melebihi 3/4 daripada isi padu botol sampel. Sekiranya isi padu minyak masih belum mencukupi dan banyak air yang masuk, tutup botol dan terbalikkan. Dengan perlahan, buka penutup botol dan alirkan air keluar dari botol. Kaedah ini dilakukan secara berulang-ulang bagi mendapatkan isi padu minyak yang mencukupi untuk tujuan analisis. Kemudian bersihkan botol dari kesan-kesan minyak dengan menggunakan kain. Selepas itu lekatkan stiker pada botol sampel. Masukkan botol sampel ke dalam plastik cegah ceroboh dan gambar foto sepanjang kerja-kerja persempelan hendaklah diambil sehingga kerja-kerja sampel dimaterikan selesai. Semua bekas-bekas sampel hendaklah dilabel dengan sempurna dengan mencatatkan maklumat seperti berikut: tarikh dan masa percontohan, nombor sampel bagi memudahkan pengenalan sampel, jenis sampel, lokasi persempelan, nama pegawai. Sampel hendaklah disimpan dalam bekas yang dapat mencegah dari pecah atau tertumpah semasa dalam proses pengendalian atau pengangkutan sehinggalah sampai di Jabatan Kimia Malaysia. Elakkan dari terdedah kepada panas yang berlebihan, simpan dalam bekas yang gelap dan berkunci. Sebaik-baiknya Jabatan Kimia Malaysia dimaklumkan terlebih dahulu sebelum sampel dihantar ke makmal bagi memudahkan persediaan dibuat
dan sampel yang dihantar ke Jabatan Kimia Malaysia hendaklah disertai dengan borang penghantaran sampel yang jelas menyatakan jenis analisa yang diperlukan. Dalam kes pencemaran minyak, tujuan analisa yang diperlukan biasanya melibatkan fingerprint. Penghantaran sampel perlu disertakan dengan salinan borang percontohan dan borang change of custody. Pastikan pegawai Jabatan Kimia menandatangani kedua-dua borang tersebut dan resit penerimaan sampel oleh Jabatan Kimia akan diterima.